Hai guys, hari ni T-Shaz nak tanya orang-orang Malaysia ni, mereka tahu tak apa itu Hari Malaysia? Sebab ada yang terkeliru Hari Malaysia dengan Hari Merdeka. So, tunggu apa lagi? Jom. So, hari ni kita ada hadiah nak bagi Akak. Akak boleh jawab soalan mengenai Hari Malaysia. Bilakah Hari Malaysia, Kak? Bilakah Hari Malaysia? 16 September. 31 hari 8. 16 hari bulan. Bulan 8. Tak tahulah. 16 hari bulan kot. 16 hari bulan apa, Bang? September. 16 September. 16 So, tahun bila Hari Malaysia? 1963. Tahun 57. Jangan pula tuan order lah, jangan pula. Lupa lah. Okey, lupa. Soalan susah ni. 1969 kot. Hari penubuhan persekutuan iaitu pergabungan negeri Sabah Sarawak. Okey, oh, ada juga betul. Sabah dengan Sarawak. Betul bang. Apa Sabah Sarawak lagi? Gabungan dua negeri apa tu? Saya tak tahu dah. Sabah dengan Sarawak. Okey, good. Sabah dan Sarawak? Wow. Okey, okay, ini. Back. I love you. Okey. Okay. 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 Okay